Cakaplah rakyat Malaysia nak tahu apa perasaan you. Rakyat Malaysia okey lah. Tengok game semalam. Tengok game Malaysia hebat. Kita terah hebat lah. Kita negara mereka kalah. Tapi kita Bangladesh menang. Bangladesh 1-4 mana boleh kita mula-mula satu itu pelantik lepas itu Bangladesh masuk balik aku tengok seluruh tawa ingat mau masuk lagi satu lagi ya, tengok Malaysia masuk lagi tambah lagi tiga aku diam terus aku diam terus lepas itu aku padam balik tutup balik tengok-tengok buka lagi mula masuk lagi satu tutup.